والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الحكمة وتأويل الكتاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Yang belakang dengar? Yang belakang dengar? قال النظيم رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. وتصحب الواسط معمول الخبر والفصل واسما حل قبله الخبر. Ini kita dalam sedalam bab inna wa akhawatuha. Watashabu, dan apa, bersuhbah ia, iaitu kita kata apa, tashabu tu mana bersama, bersama ia ialah mulibtidak al-wasita, akan yang al-wasita yang menengahi, yang menengahi ai al-wasita baina ismi inna wal khabar, al-wasita baina ismi inna wal khabar. Dan nak antum fokus 100% habis dars ni ana amanahkan. Okay, untuk antum mampu mengajar, tu tahaddi daripada ana, ajar terus. Itu tu cara belajar tu. Ambil belajar dia boleh ajar terus. Sebab apa? Dia boleh faham 100%. So ana nak antum 100% tanpa buang masa untuk benda lain. Fokus tu betul. Wa tashabu, dan bersama iaitu berserta ia ialah mulibtidak itu al-wasita, akan sesuatu yang menengahi, iaitu menengahi di antara isim inna dan khabar inna. Halakan wasita itu ma'mul al-khabar, ma'mul bagi khabar, ma'mul bagi khabar. Misal biasa, misal biasa, tulis misal biasa, inna zaidan akilun ta'amaka, inna zaidan akilun ta'amaka. Tulis ni nanti sebab adna tak tafsil ni. Tiga-tiga surah tu yang asal. Okey, tu asal dia. So di antara isim inna dan khabar inna tidak ada sesuatu yang menengahi di antara kedua-duanya. Bila ada sesuatu yang menang apa duk tengah-tengah di antara kedua-duanya, lagi pula dia tu ialah ma'mul bagi khabar, maka menyertailah lam tu pada ma'mul khabar tadi tu. Okey, jadilah inna zaidan la ta'amaka akilun, inna zaidan la ta'amaka akilun. Okey, jadi sekarang ni ma'mul, ma'mul bagi khabar dia tu, akilun tu khabar bagi inna. Ma'mul dia apa? Akilun ta'amaka, yang inna zaidan, sesungguhnya zaid itu akilun, yang makan ia, ia zaid ta'amaka, akan makanan kamu. Nampak tak? Zaid makan makanan kamu. So bila sekarang ni kena tahu istilah amil ma'mul. Bila dikatakan ta'amaka itu ialah ma'mul, bermaksud akilun itu ialah amil. Kalau orang tanya, sekarang ni ma'mul, ta'amaka, i'rab dia apa nasab? So mana amil yang menasabkan dia tu? Iaitu apa? Akilun, ialah akilun. Jadi akilun ni dia isim fa'il. Dia nak beramal ada beberapa syarat. Akilun tu isim fa'il. Kalau ingat isim fa'il, dia boleh beramal seperti fa'il, dia boleh beramal seperti akala. Jika ada dua keadaan isim fa'il tu, jika isim fa'il tu ada al, ada al, dia beramal mutlaqan biduni ayyi syartin. Okey, isim fa'il bila ada alif lam, dia beramal seperti fa'il mutlaqan, tanpa ada syarat apa-apa. Okey,
Yang kedua, jikalau tidak ada, jikalau tidak ada alif lam, tidak ada al pada isim fa'il, isim fa'il tersebut boleh beramal seperti fa'il dengan dua syarat. Yang pertama, yang pertama, maksud dia tu, isim fa'il tu kena makna hal dan istiqbal. Makna hal dan istiqbal, tidak boleh makna mudhi. Tidak boleh makna mudhi. Okay, maksud sekarang ni, inna zaidan la ta'amaka akilun. So sekarang ni akilun tu isim fa'il, tidak ada alif lam. So dia boleh beramal pada ta'amaka, bermaksud dia dah cukup syarat. Syarat yang pertama dari segi zaman dia tu, iaitu mana akilun di sini bukan makna telah makan ia, bukan pemakan, mana bukan telah makan tapi sedang makan ataupun lagi akan makan. Syarat dia. Jadi isim fa'il tanpa ada al boleh beramal dengan dua syarat. Syarat yang pertama, tidak boleh makna mudhi. Bila makna mudhi, makna telah lalu, tidak boleh beramal. Melainkan di atas pendapat Al-Kisai. Okey. Kemudian yang kedua, isim fa'il tersebut dia kena i'timad kepada salah satu daripada empat perkara. Kena i'timad daripada salah satu daripada empat perkara. Okey. Contohnya apa? Contohnya apa? Kalau kita kata di'i'timad pada mausuf. Seperti kita kata inna zaidun ra'aitu zaidan, ra'aitu rajulan, maaf. Ra'aitu rajulan akilan ta'amaka. Jadi akilan tu beramal sebab apa? Di'i'timad kepada mausuf dia, iaitu rajulan. Okey, itu salah satu. Bermaksud salah satu muktamad dia tu, tempat dia i'timad dia tu mausuf. Bermaksud jika isim fa'il tu jadi sifat tanpa ada al, dia boleh beramal dengan syarat dia i'timad bergantung kepada mausuf dia tu. Okey, bermaksud jika mausuf dia tidak ada, tidak boleh beramal. Dan yang kedua, ketiga, yang keempat. Okey, yang keempat di sini mana? Iaitu i'timad kepada isim yang dibuat khabar, yang dibuat khabar dengan isim fa'il. Pati ismun mukhbarun anhu bismil fa'il. Tulis ismun mukhbarun anhu bismil fa'il. Okey, isim fa'il tu sini, itu ada isim wasaf dah. Dia nak beramal, dia kena i'timad kepada apa? Kepada isim yang dibuat khabar daripadanya menggunakan isim fa'il. Bermaksud apa? Isim yang mana khabar dia tu isim fa'il. Isim yang khabar dia tu isim fa'il. Misalnya, innallaha balighun amrah. Satu riwayat, satu qiraat. Biasa kita baca innallaha balighu amri. Innallaha balighun amrah. Sekarang ni apa? Balighun itu beramal sebab apa? Di'itimad pada mana? Pada lafzul jalalah. Lafzul jalalah ialah isim yang dibuat khabar daripada yang itu menggunakan isim fa'il itu balighun. Mudah kata apa? Mudah-mudah kata apa? Ha, dia i'timad pada mubtada. Dia i'timad pada mubtada. Okey, sebab apa? Isim inna, isim kana asalnya ialah mubtada. Okey. Tafsilan dia tu, okey, sebab tu kalau kata inna zaidan la ta'amaka akilun, mata akilun tanpa ada alif lam, dia beramal. Kalau kat sini kita kata ta'amaka tu ialah ma'mul, itu maf'ulun bi bagi akilun. Okey. Sama kalau kita kata apa? Inna zaidan ya'kulu ta'amaka. So sekarang ni tatbik dekat akilun tu, dia boleh beramal seperti ya'kulu. Yang pertama sekali, dia dengan makna hal ataupun istiqbal, tidak boleh makna mudhi. Yang kedua, dia i'timad pada mana? I'timad pada zaidan. Zaidan tu syarat yang kedua dia tu. Okay, man aradal mazid falyadhab ila laysa mughnil labib.
Ya. Hafizullah Syekhuna Syekh Ali Saleh hafizahullah taala. Okey, baca dekat mana? Syarah Syudzuriz Zahab. Syarhu Syudzuriz Zahab. Itu kita penting untuk merhala anak puas hati dengan saman anak boleh iktimat dengan ilmu seseorang apabila dia dah habis alfiah dengan apa? Syudzuriz Zahab. Syarah Syudzuriz Zahab. Bukan. Syudzuriz Zahab tu Ibn Hisham. Syarah dia pun Ibn Hisham juga. Okey. Ha. Jadi insya-Allah insya-Allah nanti akan ditajlidkan secara ramai-ramai nanti Hasya Ubadah ala Syarah Syudzuriz Zahab. Itu yang anak belajar dekat pondok dulu dengan baba. Hafizahullah taala. Jadi kitab tu tak ada dekat Maktabah Halabi sekarang ni. So anak import daripada Thailand. Daripada pelajaran yang datang sini tu. So cuma nama maktabah tu telah diubah, dia copy lah macam Maktabah Haromen kalau kat Indonesia tu. So nanti tukar apa padam nama tu, tukar balik kepada maktabah asal, kita tajlid elok-elok buat rujukan antum. Itu faedah dia banyak. Sama sebagaimana anda kumpul fawaid daripada Hasyah Al-Khudhari yang anda belajar tu, begitu juga anda kumpulkan hasyah daripada Hasyah Ubadah ala Syarh Syudzuriz Zahab. Yang tu insya-Allah akan dibacakan secara personal. Bukan personal, maksudnya secara tertutup. Ada beberapa kitab nanti besar-besar ni anda akan muzakarahkan, anda akan baca secara tertutup dari kitab Mughnil Muhtaj. Kitab-kitab besar Hasyah Sawi, kitab-kitab besar-besar tu dan Hasyah Ubadah dan sebagainya, beberapa kumpulan yang tertentu sahaja. Okey, yang boleh bulan zaman, yang dekat khususnya. Okey. Wa tashabul wasita ma'mul al-khabar. Syarah panjang-panjang tadi tu letak kat ibarat tu. Jangan bergantung kepada syarah. Dah hafal ibarat, tak boleh nak hurai ibarat dengan hafalan kita. Buat apa? Simpan kefahaman di dalam ibarat kitab. Sebab tu kena ngaji ibarat kitab tu dakik. So bila antum hafal alfiah, syarah dia tak ada masalah. Sebab apa? Dah wa tashabul wasita ma'mul al-khabar. Okey, i'rab dia satu. Wa tashabu tu fi'il mudhari', dhamir mustatir dalam dia taqdir. Hiya tu kembali kepada dalam mubtada'. Awal al-wasita tu maf'ulun bih. Ma'mul al-khabar itu ialah badal ataupun hal dia tu. Settle, nampak tak? Lepas tu bagi contoh. Senang. Ini hafal, tengah hafal alfiah apa tak faham juga. Tak ada maknalah. Susah payah alfiah. Kenapa pun al-payah? Nampak tak? Okey. Wal fasla, wal fasla, wal fasla tu ataf bagi al-wasita. Ataf bagi al-wasita bermaksud beserta ia ialah mubtada' itu akan al-fasla itu dhamirul fasli. Dhamirul fasli. Ataupun dhamirul faslin. Ingat dhamirul fasli itu la mahalla lahu min al-i'rab. Dia beza, dia bukan dhamir munfasil. Dia dhamirul faslin. Okey, macam satu i'rab pada firman Allah Taala qul huwallahu ahad. Okey. Ah tu huwa tu. Okey, kebanyakan mu'ribin i'rab sebagai dhamirul faslin. Dhamirul faslin ini ada makna taukid. Fihi makna taukid. Okey, dhamirul fasli. Misal dia apa? Misal dia inna zaidan, tulis inna zaidan lahuwal qaimu. Lahuwal qaimu. Lahuwal qaimu. Okey, nampak? Sekarang ni huwa tu, pada lahuwa, huwa tu dhamiru faslin. Dhamiru faslin. Itu diletakkan bermaksud apa? So huwa tu dah menengahi di antara isim inna dan khabar bagi inna. Duk tengah situ. Maka bila duk tengah-tengah tu dhamiru faslin, maka kena masuk lamul ibtida'. Kena masuk lamul ibtida'. Dia kata lahu lahuwal qa'im. Sebab apa dia letakkan huwa situ tu? Okey, sebab apa dia makan dhamiru faslin? Fasl. Fasl yang memisahkan. Okey, supaya apa, tengok ni. Tulis wasummiya dhamirul fasli, wasummiya dhamiral fasli, wasummiya dhamiral fasli li'annahu yafsilu bainal khabari wassifah. Wasummiya dhamiral fasli li'annahu yafsilu bainal khabari wassifah. Dinamakan akan dia akan dhamirul fasli bi'tibaril musamma. Dhamirul fasli bi'tibaril ismi. Dapat tak? Ketat sikit nak ajar ni. Pastikan dapat 100%.
fokus. Dia kerja dekat fokus je. Pati molek. Okey. Supaya antum anak anak strict sikit kalau mengajar ni. Okey. Dan anak ihtimam. Kalau tak faham tu memang anak pastikan sampai faham. Okey. Sayatikum nasun yatafaqahuna fafaqihuhum wa ahsinu ta'limahum. Anak kalau ada pelajaran tak faham lagi, anak tak fahati. Sebab seolah-olah apa? Tidak memenuhi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata suruh elokkan pengajaran tu. Sebab kebanyakan kefahaman selain daripada kebijaksanaan, memang IQ pelajar tu berbeza-beza. Dia kebanyakan datang daripada penjelasan guru. Penjelasan dia mudah difahami, akan senang difahami. Okey. Tengok ni, dapatkan ni. Wa summiya dhamiral fasli. Summiya tu fi'il bina majhul. Okey, isnad kepada apa? Naib fa'il. Naib fa'il kebiasaannya berasal daripada maf'ulun bih dia tu. Disebabkan tasmiyah itu muta'addidu maf'ul. Untuk mana mempernamakan ni? So maf'ulun bih yang pertama akan jadi naib fa'il. Maf'ulun bih yang kedua tetap. Dia takkan jadi maf'ulun bih jadi apa? Maf'ulun bih yang awal pula. Dia tak. Okey. Dhamir mustatir dalam wasumiyah tu dan dinamakan akan dia akan dhamirul fasli bi'atibaril musamma. Bi'atibaril musamma dengan sekira-kira musamma dia tu. Dinamakan sebagai dhamirul fasli bi'atibaril ismi. Dapatkan tu. Mana apa? Contoh kita katalah. Apa? Sumiyah afiqun bi'afiqin. Misalnya. Summiya afiqun, dinamakan afiq dengan afiq, ataupun summiya afiqun afiqan. Afiqun yang pertama itu i'tibar musamma, tuan dia ni. Mana dinamakan diri afiq ini dengan afiq, afiq yang isim. Faham tak? Faham tak? Jelaskan, okey. Sebab apa dinamakan dhamirul fasli, dhamirul fasli? Li'annahu, kerana bahawa sesungguhnya ia dhamirul fasli itu. Ingat hati juga ni, ketika takdir pun kemah jugalah. Li'annahu, hu tu kembali kepada mana? So bila duduk tempat apa hu tu, so dia baca nasab lah. Li'annahu, kerana bahawa sesungguhnya ia, jangan baca dhamirul fasli, tapi baca dhamira. Sebab dia kalau dhamirul fasli itu selepas daripada anna, dia akan li'anna dhamirul fasli. Li'annahu, kerana bahawa sesungguhnya ia dhamiral fasli itu yafsilu bainal khabar wal wasifah, membezakan di antara khabar dan sifah. Okey. Contoh kalau dikatakan, kalau contoh dia dikatakan Zaidun al-qa'im. Zaidun al-qa'im. Bila macam tu tu, dia akan ishtibah. Al-qa'im ni sifat bagi Zaid ke ihtimal khabar dia mahzuf, ataupun ihtimal qa'im itu okey ialah khabar ihtimal. Faham tak maksud apa kalau kita kata Zaidun al-qa'im, ada alif lam pada khabar tu, so dia tu ihtimal. Al-qa'im tu boleh jadi sifat bagi Zaidun, okey, khabar mahzuf, khabar mahzuf. Yang kedua ihtimal, al-qa'im itu ialah khabar bagi Zaidun. Boleh ke? Khabar dengan isim ma'rifah. Zaidun al-qa'im. Boleh. Kaedah dia apa? Kaedah dia? Ta'riful tarafaini yufidul hasra. Ta'riful tarafain. Memakrifahkan akan dua tepi, mubtada dan khabar. Zaid itu dah ma'rifah. Al-qa'im ma'rifah. Akan memberi faedah apa? Hasar. Bermaksud Zaid seorang sahaja yang berdiri. Sekarang ni supaya tak ishtibah, kita nak kata al-qa'im tu ialah khabar bukan sifat. So kita letak dhamiru faslin tengah-tengah tu. So kita kata apa? Zaidun huwal qa'im. Huwa tu dhamiru faslin la mahalla lahu minal i'rab. La mahalla lahu minal i'rab. Okay. So, kalau kat sini misal dia apa contoh? Inna zaidan lahuwa qa'imun. Sekarang ni, huwa tu menengahi di antara isim inna dan khabar inna. Bermaksud apa? So, bila macam tu, letak la mulib tidak. Inna zaidan lahuwa qa'imun. Okay. Kemudian, wasman.
tu'ataf bagi al-wasit. Ma'tufun 'ala al-wasit, bukan ma'tuf 'ala al-fasla. Kaedah dari mana? Apa tu? Mana jawab dia? Ha. Okey. Kaedah dia itu bila dengar huruf ataf, bila dengar waw, huruf ataf ada 10. Waw dan sebab waw, summa dan fa semuanya. Kalau huruf ataf dengan waw, contoh jaa Zaidun wa Amrun wa Bakrun wa Muhammadun wa Aliun, ma'tuf dia banyak tapi menggunakan huruf ataf waw. So ma'tuf yang pertama, ma'tuf yang kedua, ma'tuf yang ketiga dan seterusnya itu dia punya ma'tufun alaih dia ialah yang pertama. Berbeza jikalau dengan huruf ataf yang lain. Jaa Zaidun, thumma Amrun, thumma Bakrun, thumma Khalidun, thumma Nawirun, thumma Azmu. Contoh. Semua tu ma'tufun alaih dia sebelum dia. Tu kaedah dia. Okey? Innal ma'atifa idza takarrarat wa kana al'atfu bil wawi takunu ma'tufatan 'ala al-awwal bi khilafi ma idza kana al'atfu bi baqiyati hurufil 'athfi fa ya'tifu kullu wahidin 'ala ma qablah. Okey, itu dalam syuruh-syuruh ajrumiyah dalam ma'tuf akan disebutkan. Okey, lafaz dia itu dalam syarah Asmawi. Okey, hasyah Asmawi. Okey, wasman iaitu dan menyertai ia lamul ibtida itu akan isman, akan isim yang halla qablahul khabar, halla yang berada oleh khabar. Al khabar itu fa'il bagi halla, yang berada ataupun yang menduduki oleh khabar itu qablahu qablal ismi. Bermaksud apa? Lamul ibtida itu akan menyertai isim inna, yang mana isim inna apa? Isim inna muakhar. Isim inna muakhar, isim inna yang mana khobar dia tu berada sebelum dia. Misal inna fiddari la zaidan, tulis inna fiddari la zaidan, inna fiddari la zaidan. Okay. Jadi lam la zaidan tu itu menyertai isim yang mana khabar dia tu fiddar itu menempati sebelum isim dia. Mudah kata apa? Kalau kita kata apa? Wa tashabu isman tu isim inna muakhar. Isim inna muakhar. So bila isim inna muakhar, letak dia punya lam la muli betidak. Okay. Bis. Jangan lupa tu baca. Ah ha, baca sama-sama. Wa tashawul wasita ma'mul al-khabar 1 2 3. Jelas sekali. Ayuh, tes. Barakallahu fikum. Okey, kemudian wa waslu ma bidhil hurufi mubtilu. Okey. I'malaha wa qad yubaqqa al-amalu. Ini biasa dah ni. Okey. Wa waslu ma dan sambung oleh ma. Sambung oleh ma di sini boleh. Wa waslu ma. Tu sahabat kita kalau tak ada matan tu bagi matan. Okey. Wa waslu ma bidhil hurufi mubtilu i'malaha. Penting ana syarahkan nanti. Tengok ana syarahkan tadi tu ada tempat dia. Wa waslu ma dan berhubung oleh ma, berhubung oleh ma bidhil hurufi dengan ini bidhi. Zi tu hantaran tu apa? Zi. Mauduk dia zi ni isim isyarah. Okey, mufrad muannas. Syai matan alfiyah. Aywa, ikhwah baca. Akhwat.
Terus, okay. Dan sambung oleh ma dengan ini, zi ini dengan bi. Kalau kita biasanya bihadi, bihadihi, ha tu haraf tambih, ha tu haraf tambih, bidil huruf dengan segala ini huruf, inna dan saudaranya itu mubtilu, yang membatal ia, ia ma. Tak kata mubtilatun, mubtilu, okay, yang membatal ia, ia ma. Iktibar lafaz, tengok, kembali kepada ma. Iktibar apa? Ma tu lafaz, I love zuma. Kalau mubtilatun, iktibar ma tu kalimah, okay. Membatal ia, ia ma, i'malaha, akan memperamal akannya, akan hadihil huruf. Inna beramal menasabkan isim, merafakkan khabar. Begitu dengan saudara-saudara dia tu. Lepas tu tiba-tiba ma ni pula masuk dekat huruf-huruf ni, maka dia akan membatalkan amalan tersebut. Contoh, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu mu'tabaratun atau kainatun binniyat. Kalau kita kata misal, contoh, Zaid, inna zaidan qa'imun, masuk in, masuk ma pada inna tu, jadi innama zaidun qa'imun. Bermaksud ma tu masuk mana, apa, bersambung dengan inna dan saudaranya itu. So inna dan saudaranya itu asalnya beramal menasabkan isim, merafakkan khabar, dia dihalang oleh ma ni. Ma ni nama dia apa? Kaffah. Ma yang menghalang, ma yang menghalang inna dan saudaranya daripada beramal. Inna dan saudaranya itu sendiri nama dia apa? Makfufah, yang dihalang daripada beramal. Sebab tu untuk i'rab, ketika mana i'rab innamal a'malu binniyat, innama ketika dia i'rab innama, iaitu kafatun makfufah. Kafatun makfufah di situ apa? Lafzu wa nashru murattab ke musyawwash? Musyawwash. Sebab apa? Bila kata innama ay kafatun makfufah, kafa itu merujuk kepada ma, makfufah rujuk kepada inna. So tu kembali itu secara terbalik. Itu nama dia lafun wa nashrun musyawwash di dalam ilmu badi'. Kalau kita kata apa? Boleh nak tukar. Iaitu innama kita kata apa? Makfufatun kafah. Tu lafun wa nashrun murattab. Okay. Itu akan membatalkan segala amalan dia tu. Wa qad yubaqqal amalu. Okay. Dan terkadang, qad masuk pada fi'il mudhari' li taqlil, dan terkadang dikekalkan akan amalannya, okey, amalan inna dan saudaranya. So mana tetap ada boleh beramal, okey, tetap boleh beramal. Tetapi khilaf ni, okey, pendapat yang sahih sebagaimana yang dipilih oleh Imam Ibn Aqil, okey, iaitu mana ma ni bila masuk kepada inna dan saudaranya itu, dia akan menghalang mereka-mereka semua tu daripada beramal, kecuali apa? Laita sahaja. Kecuali laita. Okay? Laita tu still boleh beramal. Laita still boleh beramal sekalipun masuk ma. Okay? Kalau kita kata, laitama zaidan qa'imun. Laitama zaidun qa'imun. Laitama zaidan qa'imun. Mana ma ni bila masuk pada laita, dia still lagi. Itu pendapat yang sahih. Adapun masuk kepada selain daripada laita, daripada saudara inna, maka dia dihalang daripada beramal. Okey. Dekat sini, perhatikan. Nak tanya balik apa yang nak hurai tadi tu. I'malaha tu i'rab jadi apa? Ha? Ha, khot. I'rab dia apa? I'malaha. Jangan tengok i'rab bawah tu. Jangan biasakan. Kita-kita i'rab tu bukan untuk kita. Tengok, tengok ni. Kita-kita i'rab tu bukan kita belajar daripada kita i'rab untuk kita tatbik. Bukan. Tatbik sendiri. Sebab dah belajar dah. Tatbik sendiri, pak, baru tengok sebagai apa? Nak tasheh sahaja. Ini asal alfiah tengok i'rab bawah. Asal alfiah tengok i'rab bawah. Mana terlatihnya? Nampak tak? Latih tengok situ. I'malah i'rab jadi apa, akhawat? Ha? Maful lumbih bagi apa? Okay, mubtilun. Saya ada mubtilun. Okay.
Sebab tu antum ketika mengajar syarah kafrawi misalnya, i'rab matan ajrumiyah tu, silap kalau antum mengajar daripada awal sampai habis. Benda sama. Benda sama. Sama juga seperti al-kharitul bahiyah fi arabi al-fazil ajrumiyah. Kalau antum sebagai guru, antum i'rab satu-satu tu sampai pelajar, sampai kitab tu habis, antum membazir masa pelajar. Itu sifat guru, ingat. Sifat guru kena memperelokkan bagi yang terbaik untuk pelajar. Sekalipun kita belajar dulu, contoh misalnya kita belajar habis, tapi kita tak boleh, kita tengok ada banyak masa sebenarnya boleh ni. Benda ulang-ulang je. Dah tahu error file, lepas tu nanti error lagi sekali file. Macam tu saja. Kita macam tu tidak sesuai untuk ditadriskan. Itu melainkan beberapa muka surat, 5 muka surat muka depan tu, lepas tu antum kiaskan sendiri. Macam tu. Okey, kalau antum kesian pelajar. Ingat, kesian pelajar. Kalau kita Arab tu diajar sampai habis benda, pelajar boleh praktikal lah. Macam kita, faham tak? Tu manhaj ana. Dan itulah manhaj para guru kita sebenarnya, yang nak bagi yang terbaik supaya pelajar ni masa dia tu betul-betul untuk yang umdah sahaja. Okay? Sebab 4-5 tahun, kalau antum yang 4-5 tahun ni, masa tak banyak. So fokus kat mana yang paling penting-penting je. Okay, ambil buah-buah dia je. Okay? I'malaha, tengok tadi tu, dah belajar tadi tu senang. I'malaha ialah maf'ulun bih bagi mubtilun. Mubtilun ialah isim fa'il, dia boleh beramal seperti yubtilu abtala, abtala yubtilu ibtala. Mana dia punya syarat dia? Sebab mubtilun tidak ada al. Syarat yang pertama dengan mana hal ataupun istiqbal. Mana apa? Berhubung ma dengan segala huruf ni akan membatalkan. Mana tak? Ataupun sedang membatalkan dia tu. Tapi ingat, mana dia tidak boleh dengan mana mudhi. Okey. Yang kedua, diiktimad pada mana? Mana dia punya mu'tamad dia tu, akhwat? Ikhwah dapat jawab. Akhwat, mana mu'tamad dia tu? Mana akhwat? Jawablah. Buat tu, nak kena fokus. Anak minta tak perlu banyak, fokus je pengajian anak tu. Anak minta betul-betul, antum kena rehat betul-betul. Pengajian anak jangan tu, anak cuba bagi yang terbaik. Okey, para guru kita pun sama juga, cuba bagi yang terbaik, fokus. Tau tadi huraian dah jelas tak, ikhwah? Iktimad pada salah satu daripada empat perkara. Yang keempat dah terangkan dah tadi tu, iktimad pada isim yang mukhbar anhu bismil fa'il. Itu mubtada. Waslu tu mubtada. Khobar dia dengan mubtilun isim fa'il. So mubtilun tu intimat dengan waslu. Mana? Fokus je. Lagi sekali tengok ni. Mubtilun i'malaha. So mubtilun itu isim fa'il. Isim fa'il apa tak faham ustaz? Abtala yubtilu ibtalan fawa mubtilun. So dia beramal seperti yubtilu. Isim fa'il bila tidak ada al, bila tidak ada al mubtilu. Sekarang ni mubtilun tidak ada al, dia boleh beramal seperti yubtilu dengan dua syarat. Syarat yang pertama, tidak boleh makna mudhi. Dari segi masa dia tu, dia kena mana hal atau istiqbal. Okay? Sebab tu ketika mentakdirkan dia tu, wa waslu ma bidil hurufi yubtilu. Yang kedua, isim fa'il tu sendiri tu nak beramal, dia kena iktimad kepada salah satu daripada empat perkara. Maksud bukan iktimad pada diri sendiri, tu takabur nama dia. Betul? Dia kena iktimad pada orang lain. Dia nak beramal. Sebab asal beramal itu ialah fa'il. Bila selain daripada fa'il, daripada apa isim beramal, dia lemah, dia perlu kepada sesuatu untuk menguatkan dia beramal seperti fa'il. Jadi berhajat kepada sesuatu untuk dia muktamad. Dia nak muktamin, nak pegang tu. Contoh kita tak larat berdiri, kita intimat pada tanah. Faham tak macam ni? Intimat pada kursi nak bangun. Bangunlah kita, sebab apa kita tak kuat. So intimat pada ni. Nak bangun macam tu tak kuasa. Nampak tak? Intimat pada salah satu daripada empat perkara. Yang pertama, adat nafi. Nafi. Yang kedua, istifham. Yang ketiga apa? Mausuf.
Yang keempat, ismun isim mukhbarun anhu bismil fa'il. Mereka itu mubtada. Mubtada. So mubtilin itu bukan fa'il. Dia nak beramal menasabkan i'mal, dia tak kuasa. Tak rak. Tak larat. So dia akan intimat kepada apa? Ha, siapa mangsa dia tu kita kata? Ha, mangsa dia waslu. Faham? Macam tu. Buka dalam syarah syuzuri dhahab. Tu ihala. Bila nak suruh macam ni, pengajian anak nanti termasuk daripada pengajian Nuzhatun Nazhar ni, anak akan ihalah kepada antum, anak nak tengok antum supaya apa? Dengan ihalah ni akan melahirkan kasratul ittila'. Kasratul ittila' ni maknanya apa? Antum banyak ittila' kepada kitab ni, tahu, bukan semata-mata kadang ingat ni. Syekh Mahmud Said Mamdu hafizahullah taala sangat tak suka pelajar-pelajar yang hanya apa? Suka sembang pasal kitab je. Kitab ni tahu ni apa, dia ni tobok mana yang terbaik, apa tahqiq dia apa, apa tu baik, bab dia apa, semua tu bukan. Bukan semata-mata tahu tu benda tu. Kena tahu semua daripada awal tu. Apa isi dalam kitab tu? Kemudian kita boleh nak kritikan pandangan ni dalam bab ni lemah sikit, dikritik oleh dalam kitab lain sebagainya. Pendapat ni bab ni apa kurang jelas dan dia dijelaskan sini dalam kitab ni, kitab dia yang lain kesaksian saya sekali macam tu. Kena dibaca, kita kena faham. Sebab tu kitab tu akan dapat dia punya fik dia tu bila kita baca habis. Dia baca habis. Sebab tu kita nak baca habis kitab ni ada bahagikan dua buah kitab. Dua jenis kitab. Satu kitab yang dibaca secara apa? Cepat habis dia, seminggu khatam, dua minggu khatam, tu cara cepat. Ada kitab yang dibaca dalam jangka masa yang lama. Baca sikit-sikit secara apa? Istiqamah. Seperti kitab apa? Fathul Bari. Okey, Mizanul I'tidal kita sebagainya tu. Kitab-kitab kita baca sendiri tu. Masalah pelajar bila apa tak ada bacaan sendiri. Asyik mengaji dengan syekh, mengaji dengan ustaz, mengaji, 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 bacaan sendiri untuk dia sendiri yang betul-betul nak tu. Tak khusus dia ni. Bila tak ada yang tu, no. Anda tak akan jadi apa pelajar yang betul-betul apa power. Mungkin bahasa power mungkin padulah Azhari sebenar tu. Okey? Yang antum bacaan sendiri, antum betul-betul sedap. Ketika antum baca tu, poin ni nak ambil kitab ni. Wah, nampak tak? Bila macam tu tu, antum akan dapat kasrul tilak. Tapi bila belajar dengan anak, anak akan halahkan beberapa perkara. Macam dalam perkara ni, anak jelaskan sebahagian saja. Tapi dengan, kalau antum faham apa yang anak huraikan, sekalipun syarah syuduri satu panjang, itulah poin dia. Itulah poin dia. Nak dalam lagi, pergi dalam hasyah ubadah. Macam tu. Okey? Dan ihalah ni, tapi selek dia apa? Masalah dia, bila pelajar tak amanah. Ya halah ni seolah-olah macam wajibat tak? Antum kena baca sendiri. Antum kena tengok. Anak tunjuk satu yang baki lagi. Ha, buka sendiri, tengok sendiri. Okey? Nanti buka syarah syuduri dhahab. Nanti begitu juga ilmu hadis ni. Kamu belajar satu kitab boleh pandai. Nampak tak? Ha, tu dengan apa? Ya halah antum tu. Antum kena baca kitab-kitab lain juga. Okey? Waqad yubaqqal amalu. Kemudian. Ha, baca tu. Wawasluma 1, 2, 3. Wawasluma 1, 2, 3. Ada sekali. Ada sekali. Iya. Okey. Maksud apa? Ma di sini tu ma kafah. Yang dimasukkan ma kafah yang menghalang huruf-huruf inna dan saudaranya pada beramal. Ma kafah nama dia juga nama mahal al-muhayya'ah. Ma al-muhayya'ah. Okey. Ataupun ma az-za'idah. Dua nama dia. Pertama ma al-kafah, yang kedua ma al-muhayya'ah, main ketiga ma az-za'idah. Okey. Ha. Ingat berbeza, okey, berbeza jikalau ma tu bukan ma kafah. Seperti ma apa? Ma mausulah. Ma isim mausul. Tarikh isim mausul apa? Maftaqara ila silatin wa aid. Dalam fiah apa? Semua semua isim mausul pasti kena ada silah dan aid. Matal fiah mana syair dia? Wa kulluha yalzamu ba'dahu silah ala dhamirin la'iqin mustamilah.
Okey. Misal dia kalau ma iaitu isim mausul. Ma mausul, mausul apa ma tu? Mausul mushtarak. Okey, seperti mana? Misal innama indaka hasan. Misal innama asing inna ma indaka hasan. Okey. So sekarang ni tengok innama indaka hasan. Nampak tak? Okey, innama. So inna ni kekalah beramal. Takdir dia tengok ma tu dengan mana allazi dengan mana innallazi indaka hasan. Bermaksud apa tengok innallazi? Tadi kan innama indaka hasan ma tu dengan ma mausulah dengan mana allazi. So takdir dia innallazi indaka hasan. Allazi tu i'rab dia macam mana? Allazi, ha i'rab dia macam mana? Ismun mausul mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin khabaru khabaru apa ismu inna isim inna. So inna masih bil amar beramal. Itu yang pertama. Yang kedua iaitu ma masdariyah. Ma masdariyah. Okey. Misal inna ma fa'alta hasan. Inna ma fa'alta hasan. Sesungguhnya okey, fa'alta, ma fa'alta. Kena takwil masdar. Ma tu masdariyah. Bila ma masdariyah, selepas dia tu fi'il, maka cari masdar dia tu. Sekarang ni, innama fa'alta hasanun. Fa'alta, fi'il tu, ta tu i'rab jadi apa? Fa, fa'il. Sekarang ni nak takwil masdar, ambil masdar bagi fi'il. Apa dia? Fi'il. Kemudian ta tadi tu jadikan mudhafun ilaih dia. So inna fi'laka hasanun. Inna fi'laka hasanun. Fi'laka tu masdar idhafah kepada apa? Idhafah kepada fa'il. Okey. Kemudian waja'izun raf'uka ma'tufan 'ala mansubi inna ba'da an tastakmila. Ah ni yang dah biasa dah belajar pun. Waja'izun. Ha, jaizun ya rajulah jaizun. Khabar muqaddam. Okey, khabar muqaddam. Raf'uka. Itu tu. Raf'uka ma'tufan. Bermula merafa' oleh engkau. Raf'uka itu masdar idafat kepada fa'il. Rafa'a yarfa'u raf'an. Dia fi'il mutaaddi. Bila fi'il mutaaddi ada maf'ulun bih. So bila masdar idafah kepada fa'il, dia akan menasabkan maf'ulun bih. Syai' mutalfiah mana? Wa ba'da jarrihi alladhi udhifa lah kamil bi nasbin aw bi raf'in 'amalah. Okey. Bermula murafa' oleh engkau akan ma'tuf 'ala mansubi inna. Murafa' oleh engkau akan ma'tuf di atas mansubi inna. Apa makna mansubi inna tu? Isim inna. Mansub bagi inna itu isim inna. Bermaksud kita kata inna zaidan qa'imun. Tiba-tiba kita nak buat ma'tuf di atas isim inna tu. Okey, maka kamu merafa'kan ma'tuf dia tu itu jaizun, harus. Harus. Okey, tapi dengan syarat ba'da an tastakmila. Selepas bahawa sempurna ia inna. Alif tu alif. Okey, lil waqfi tu bukan alif apa? Dia atas takmila bukan alif tasniah tu. Okey. Maknanya apa? Selepas sempurna inna tu ada isim dia dah, ada khabar dia. So ada ma'tuf lepas daripada tu, boleh baca dua wajah. Nak merafa'kan tu harus. Kita kata apa? Inna Zaidan qa'imun wa bakrun. Bakrun tu. Okey. So nak kalau ketika kata apa? Inna Zaidan qa'imun wa bakrun. Tak ada masalah. Bakrun tu apa? Ma'tuf ala Zaidan. Sekarang ni kalau kita baca bakrun tu harus. Tapi i'rab dia ada dua. I'rab dia ada dua. Yang pertama sekali apa? Yang pertama sekali iaitu bakrun tu ma'tuf ala mahalli inna. Ma'tuf ala mahalli ismi inna. Ma'tuf ala
mahalli ismi inna. Oke. Ma'tuf ala mahalli ismi inna. Sebab mahal bagi isim inna tu asal dia apa? Rafa', dia mubtada. So bila ada ma'tuf bagi dia baca rafa'. Yang kedua, bakrun tu i'raj dia apa? Mubtada, khabar dia mahdhuf. Oke. Okay? Inna Zaidan qa'imun wa bakrun kadzalik. Itu yang pendapat yang dihukum sahih oleh Ibnu Aqil. Oke. Okay? Kemudian wa, oke, okay, baca. Oke, okay, cuba baca. Wa jaizun, baca tiga kali. Lagi sekali. Ayuh. Kemudian wa ulhiqat bi inna lakinna wa an ay wa anna min duni laita wa la'alla wa ka'an, dan diilhaqkan, dihubungkan, dihubungkan dengan inna, dihubungkan akan lakinna wa in wa anna. Okey, pada hukum ataf tadi, pada hukum wajah idzun raf'uka ma'tufan ala mansubi inna ba'da, ba'da an tastakmila ni tadi kan inna. Okey, dihubungkan juga, begitu juga hukum bagi inna tadi pada ataf dia ni, lakinna dan anna pun sama juga, hukum dia sama macam inna. Maksudnya apa? Ulhiqat lakinna wa anna bi inna, dihubungkan akan lakinna dan anna itu dengan inna pada hukum apa? Keharusan kita baca rafa' di atas ma'tuf bagi isim dia. Min duni laita wa la'alla wa ka'anna. Dengan tak mana min duni tanpa ni laita, min duni min ghairi laita. Dun dengan mana? Ghair. Lafaz duna tu dia ada 8 makna dia tu. Bukan dalam kamus. Okey? Min duni laita wa la'alla wa ka'anna. Min ghairi laita, dengan selain daripada mana tidak laita wala ala dan ka'anna. Bermaksud hukum bab rafa' tadi tu, itu untuk ma'tuf bagi isim inna, ma'tuf bagi isim lakinna, ma'tuf bagi isim anna. Adapun ma'tuf bagi isim laita, isim la'ala, isim ka'anna itu tidak boleh. Okey. Wa khufifat inna faqal lal'amadu. والله تعالى أعلى وأعلم.